Bahasa Terasian Berhad, kilang yang terletak di Kota Baru Kelantan, merupakan kilang membekalkan pakaian sekolah. Unit R&D merupakan proses pertama dalam pembuatan pakaian sekolah. Setiap fabrik dihamparkan di atas meja bagi tujuan kerja-kerja pemotongan. Pemotongan fabrik tadi diagihkan kepada proses seterusnya, iaitu kerja-kerja menjahit. Setiap kerja jahitan akan diperiksa oleh operator kawalan modul. Berikut adalah kerja-kerja patterning dan kemudiannya akan diperiksa sekali lagi oleh operator kawalan modul. Sebelum kerja menggosok, tagging harga akan diletakkan pada pakaian. Kerja menggosok dilakukan menggunakan steam iron dan dilakukan setiap layan. Akhir sekali, proses pembungkusan dan diperiksa oleh operator kawalan mutu sebelum dimasukkan ke dalam warehouse. Kualiti lahir dari rasa kasih.